Prosedur permohonan persijilan halal sedia ada akan diteliti semula. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata, operasi pengurusan dalam tempoh PKPP ini akan dipermudah namun tidak tersasar daripada piawaian standard halal sebenar. Saya bercadang insya-Allah tuan-tuan untuk proses masalah halal ini kita akan cuba permudahkan. Bukan kita nak menyukarkan, cuma kena menyempurnakan atau melengkapkan syarat-syaratnya sebab kita faham dalam situasi PKP COVID-19 ini sudah tentu akan menyukarkan. Jadi itu juga salah satu daripada hal yang saya cuba ambil prihatin yang sungguh-sungguh. Beliau tidak menolak kemungkinan tempoh kelulusan yang lama antara yang menyukarkan pemain industri halal negara mengemukakan permohonan tersebut. Beliau menjelaskannya kepada media di Ibu Negara.